tapi 6.5 pun ada orang yang tak habis lagi pakai makeup. Lambat juga. We going to Ipoh today for a day trip. Makan trip. Hi. Okay, the VIP sudah sampai. Sabarlah aku pusing set siap. Alah, macamlah takut. Ya, kita orang nak drive reverse pergi Ipoh. Check out Andre's fringe. My god. Ya, fringe lah sebab tak panas. Sini cuba rubber. Kan, nanti kan. Oh, lagi aku ni. Kawasan rumah. Okay. So kat mana ni? Sebab dia terus je. Terus lepas tu? Okay. Muka-muka kelaparan ke muka-muka? Wantan mi udang. Chicken mushroom. That's my udang. Nanti guys yang tahu Andre is a vegetarian. Yes. Then kicap pedas. Dan tergolong tahu Bali. Kan pernah goreng kan dia? Pernah tahu. Dan telur goyang. Goyang. Bon appetit. Everywhere is an old spot.
keping kongging. Belakang jalan ni, everyone is like OTD kat sini. Renovate the space, we still maintain macam like pokok-pokok, as you can see macam hello, like cute gila. And see the pokok-pokok yang ada macam all this like tali-tali, like I don't know what it's called. Sabarlah dulu, aduh, buat vlog sendirilah. Kita orang dekat STG Tea House Cafe sebab nak sebab tadi baru breakfast and then it's too early for us to eat nasi bangge or nasi ganja, either one. So we like check out this place called STG Tea House Cafe. Is a bit hidden dekat kawasan perumahan, as you can see. That's it.
it. So we're gonna like chill here first before going to eat nasi ganja, and then after that terus balik kan. Hi. Cream brulee? Siapa? You? Mine. Yes. Okay. Okay. It's okay. Thanks. Eh, wages kau kat sana lah. Pak sini. Aku dah ambil. Jangan bagi Intan tu. Thank you. Dia dah ambil gambar, dah vlog. Dia jual balik. Cancel. Kan? Mungkin tak bagi. From Yong Suan, nasi ganja ke sibanggi? Ganja. Si ganja. Tingginya dia. Okay, lepas bangunan merah tak mungkin. Lepas bangunan merah. Lah, kat belakang ni ada parking every time. Every time Intan park, mesti ada parking lain. Ni cendol. Okay. Tidak mempunyai cawangan di mana-mana. Let's go. Ni dah ada nasi ganja. It's just like ayam goreng, nasi, kuah kari and telur masin. Look at that, so tired. So after the trip to Ipoh, kita orang pergi makan Japanese food. I'm having salmon and Fawzan having sauri sanma. Kita tu ikan sauri nama dia. Ada. Tapi dia macam sanma jugaklah. Lah. Nama dia. Tapi nama dia ikan sauri. Beras mati tak sedap, makcik goreng. Beras wangi sedap. Beras aku tak, tapi aku rasa dia beli. Tapi tak payah banyak air.